Pada 30 hari bulan 10 hari ini tadi, polis IPD Serdang telah terima maklumat melalui panggilan telefon daripada satu perempuan Melayu iaitu pegawai perubatan Hospital Serdang. Dia maklumkan ada satu kematian lelaki bangsa Cina dalam sebuah kereta di satu parking lot di Bandar Puchong Jaya. Jadi siasatan lanjut telah pun kita jalankan diketuai oleh Tuan Akmal, KBSJD Serdang bersama dengan tim JSJ telah pun pergi ke tempat kejadian dan mengesahkan satu lelaki warga negara tempatan berbangsa Cina berumur dalam lingkungan 60-an. So pihak KKM dan JSJ Serdang juga telah hadir di lokasi untuk membuat pemeriksaan fizikal ke atas tubuh badan si matilah. Jadi ekoran daripada itu kita dapati bahawa tiada sebarang kecederaan pada awalnya lah. Tiada sebarang kesan-kesan kecederaan yang berada pada tubuh badan mangsa dan kita masih menyiasat lagi lah. Siasatan telah terus dijalankan di kawasan-kawasan persekitaran tempat kejadian. Namun tiada sebarang senjata yang kita jumpa. Tiada sebarang alat ataupun objek yang boleh mendatangkan sebarang kecederaan di kawasan di pada si mati. So mayat akhirnya mayat itu telah pun kita hantar ke Hospital Serdang untuk kita buat ujian saringan COVID terlebih dahulu sebelum kita buat postmortem. Dan kes ini kita klasifikasikan sebagai SDR lah, kematian mengejut.